berarti kaki jangan enggak. Saya dilahirkan pada pada bulan 10 17 bulan 10 1959 ya. Ya baik. Ayah saya bernama Ismail. Aha. Bin Haji Maghrib. Ya. Yeah. Ibu saya bernama Nur Fahmi Nordin. Kedua-dua mereka telah meninggal dunia. Ya. Yeah. Saya mempunyai 6 orang adik-beradik. Aha. Saya yang nombor 3. Abang saya yang tua telah pun meninggal dunia. Aha. Pada tahun lepas. Dalam keadaan umur yang muda, 57 tahun. Aha. Saya telah beristeri dan mempunyai 3 orang anak. 2 perempuan, seorang lelaki. So, kedua-dua anak saya yang tua, yang pertama dan yang kedua telah pun bekerja dan family sendiri. Dan anak saya yang ketiga yang kecil masih di universiti. Saya pun mempunyai mata, orang cucu. Mata, mata pandang. Orang cucu, seorang lelaki dan seorang perempuan. Pandang saya lama sikit. Makanan kegemaran saya, sebenarnya saya tidak memilih. Apa yang sedap, itu yang saya makan. Jadi apa yang sedap, itulah yang saya makan. Ikut saya, apa yang sedap, itulah. Jadi bersesuaian dengan keadaan hidup saya yang banyak mengembara keluar daripada kawasan daripada ini. Jadi apa-apa saja makanan yang halal, sedap, saya akan makan.